So dia akan hanya ambil beberapa saat saja untuk panaskan plate tu dan mengeluarkan bau. Jadi dia akan menghalau lah nyamuk. Hey guys, Assalamualaikum. Okay, hari ni aku nak berkongsi untuk geng-geng yang kaki outdoor, yang selalu pergi camping apa kan, yang buat aktiviti luar. Ini ada satu kata ubat nyamuk jenama Flextail. Saiz dia besar tapak tangan ni, kecil je. Berat dia hanya dalam 22 gram. Okey, dia tempat letak ubat nyamuk dia kat dalam ni. Ni. Dia pakai jenis ni, Flextail. So bila kita dah on, dia akan ambil masa beberapa saat lah untuk dia panaskan plate ni. Kemudian dia akan mengeluarkan bau daripada ubat nyamuk ni. Dia ada dua belah untuk letak ubat nyamuk dia ni. So jarak dia tu, dia boleh, orang kata kalau indoor tu dia boleh sampai 10 kaki. So kalau outdoor tu boleh sampai 30 kaki. So kiri kanan lah kan. So contoh aku tunjuk, masuk dia ubat nyamuk dia. Dia kena pakai yang jenama dia lah, Flextail. Kita tunjuk sebelah je. Ok, so dia beroperasi dengan kena guna outsource bateri lah So dia bagi type C kat sini. So aku ada power bank. So aku nak tunjuk cara guna dia. Masukkan power bank, tunjuk je lah apa-apa power source ada type C. Ok, tadi dia on. Kemudian bila merah ni, ini adalah untuk activate dia punya bau tu lah, untuk activate sense daripada ubat nyamuk yang kita letak tadi. So dia akan hanya ambil beberapa saat saja untuk panaskan plate tu dan mengeluarkan bau. Jadi dia akan menghalau lah nyamuk. Kecil je kan. So boleh gantung, dia bagi hook ni sekali, boleh gantung ataupun letak dekat mana tempat yang rasa macam banyak nyamuk. So dia akan membuatkan nyamuk tu jauh daripada kawasan tu lah. So dia boleh cover 10 hingga ke 30 kaki. Nice, kecil je. Untuk dapatkan punya ubat nyamuk, dia jual juga, tag link dekat bawah. Dalam satu paket ni dia ada 10 pieces. Satu tu boleh tahan dalam 10 jam. Boleh kata kalau malam tu, kalau kita tak pakai sampai 10 jam, mungkin boleh pakai 2 kali. Jadi boleh lah untuk 20 malam ke. Bergantung pada penggunaan lah. Satu ubat tu tahan untuk 10 jam. Dapatkan link dekat bawah. Bye bye.